Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah. Cik Daun Ustaz ini Ustaz? Okey. Okey. Okay. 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 Alhamdulillah. Ha ah, ni. Saya. Jambut. Nampak maintain nampak jambut. Belum belum terima lagi. <laughs> Sunnah. Okey anyway uh, kita ada sedikit uh, mungkin ada ulasan sikit lah tentang uh, podcast minggu lepas dua podcast minggu lepas yang kita uh, bahaskan atau Ustaz bahaskan tentang uh, perkara yang membatalkan wudu kan yang kita tahu boleh tak okay. alright perkara yang membatalkan wudu jadi dalam podcast dua podcast berkenaan saya Anda minta maaf Ustaz Afan dan dengan uh, kayu mana dah kasi dia suruh dia suspended ah okay. uh, dah kasi dia suspension ah yeah, dia uh, okay. <laughs> uh, kasi dia suspension mana <laughs> tak, tak nak ketawa tau pasal dia ana ketawa uh, jadi ada, ada banyak banyak bab uh, bab ataupun scene-scene uh, yang kita ada ketawa seolah-olahnya so, uh, kita tidak mengambil serius tentang soalan tu uh, jadi di sini ada penjelasan sikit uh, podcast ini dia punya konsep ni santai Total. Santai Dan relax dan Kita akan masuk silikkan. So orang-orang ni Kita sedang uh, Berbicara dengan ustaz Dalam keadaan Kena kopi ya. uh, Kena kopi lah Kita lepak lah macam ah. Lepas tu korang Try to receive The message lah kan ah. Kuliah something. Betul lah Kita Nak keluar daripada Konsep kuliah mm -hmm. Jadi kita Kalau kita dapat duduk Orang ustaz Tak ramai orang Dapat peluang duduk dengan ustaz uh, Kita ni Alhamdulillah apa? Alhamdulillah lah kan dapat duduk dan Ustaz manjakan kita dengan, dengan buat penanganan macam ni Jadi kita uh, Apa yang kita dapat dalam secara peribadi Dengan Ustaz dapat bermanja-manja Dapat bertanya-tanya macam keadaan santai macam ini, hmm. Kita like to share it out Jadi ramai-ramai dapat dengar penjelasan Ustaz Ataupun pertanyaan yang kadang-kadang kita tanya Ustaz dalam keadaan macam ni Macam ini. yang kita tanya Ustaz Jadi Ustaz ni kena sabar Ustaz ni penyabar Jadi uh, macam seolah-olah uh, Anak-anak Ustaz cakap pasal uh, batu bila keluarnya batu tu saya dengan dengan kayu masa tu uh, ketawa tapi tu bandanya bukan contoh yang kelakar actually betul aa, kalau nak tahu contoh yang sebenarnya yang, yang betul ni contoh lagi kelakar tapi kita jangan sebut dulu aa, macam batu yang batu karang dalam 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 badan bila terkeluar daripada lubang-lubang yeah. yang macam macam nak terangkan tu itu yang maksudnya batulah macam-macam macam pasir sampai ada lah eh jadi just penjelasan dan tentang uh, pegang pemegang kemaluan itu menyentuh Betul. kemaluan dengan tapak tangan untuk membatalkan uh, wudu. Hmm. Member tu kita tahu dia pergi tanya kemaluan kemaluan sendiri ke apa ustaz? Itu masih okey tau. Yang si kayu pergi ketawa ah. tapi itu contoh tu sebenarnya relevan. Uh, apa? Betul ya macam kita kalau bapak dengan yang ibu-ibu kan yang ada anak kita kan cebok dia orang lepas itu kan. Lepas itu apa? Yalah. Kalau tapak tangan, batal kalau ke belakang, boleh kan. Ha. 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 Yelah, ha. Yalah. <laughs> Ataupun menjaga <coughs> menjaga, <coughs> menjaga <coughs> uh, kedua ibu bapa yang sudah berumur yang tidak dapat menjaga diri mereka sendiri. Ataupun orang yang bekerja dalam industri uh, nursing, hmm. uh, perawatan, <coughs> medical, uh, apa? Healthcare. Health, healthcare. Hmm. Uh, jadi hospice. On that. Jadi ini sebenarnya Oh, oh, bagi those people yang ada uh, mungkin kurang yakin dengan perbuatan mereka tu hmm. jangan tahu kalau pegang apa batal hmm. tapi yang kena pegang sah yang kena pegang tak batal yang kemaluannya dipegang tak batal sah tak. Okay. Okay. kan okey melainkan kalau dia berlainan jadinya lah ah uh, nah. lah Baik baik. okey understood that lah Aku tinggal cuba tak tak, nak ketawa. Tak ini bukan nak kes nak ketawa. Suspension, selalu, suspension. Tak ikut juga Nanti ya. so, so ini ini kalau apa namanya pasal uh, menyentuh kemaluan tapi kalau menyentuh kulit antara lelaki yang perempuan tu batal. Yang disentuh yang menyentuh dulu batal. Oh. Uh, tapi oh. kalau kemaluan kalau yang disentuh tak batal. Yang menyentuh batal. Oh, lah. okay. oh tak batal Hmm, ini, ini khas kalau kalau sebut jenis ni lah. Okey. ini khas bab nah memegang atau menyentuh kemaluan. Jadi kita faham kalau ada siapa-siapa yang tersinggung dengan uh, podcast kita kerana ada lebih uh, Bap-bap ketawa tu uh. kita tak bukan maknanya soalan tu tak serius. Bukan remeh bukan bukan reme lah Ini benda penting. Uh. Kita cuma nak ringankan dari tak tak macam setelah beberapa ada uh, uh. uh. jadi okey dah saya nak buat penjelasan dan uh, memohon maaf jika sesiapa yang tersinggung dengan uh, episod kita yang yang kemarin dan juga yang minggu sebelumnya uh, kami dah podcast uh, ada member tanya uh, mewakili kayum, minta maaf okay. Serious, okay. Serious. Okay. Okay. Kita, Serius, serius. Okay, kita kita semua kayum, saya ustaz dan ustaz, ustaz tak ustaz saya lah ustaz so, diam saya uh, apa dengan dengan <laughs> Dekat, Dekat lembaga Dekat ha, hmm. sebelah saya ni hmm. Dekat kayu Kita maaf <laughs> <laughs> Kan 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 Ada macam gitu Macam ni lah ya, dengan ustaz Kita uh, Relax okay. Anyway ustaz hmm. Kita lagi Dalam masa lima hingga enam minggu lagi Kita insya Allah Akan menyambut Hari Raya Aidil Adha hmm. Ataupun Dikenali dengan Hari kedua Hari kedua Hari Raya Adha Hari Raya korban. Eh, korban lah. Padahal dah kasi dari semalam skrip. Semalam dah kasi skrip. Semalam baca. dah <laughs> lupa. Jadi dalam masa lagi lima atau enam minggu kita akan uh, menyambut uh, Hari Raya Aidil Adha atau juga dikenali sebagai Hari Raya Korban. Jadi uh, korban ni tidak mention dalam rukun Islam, rukun iman tak ada kan. Tapi dia, satu ibadah, dia, ibadah dia, yang Besarlah sampai kita satu hari ditetapkan untuk untuk meraihkannya. Jadi, mungkin kita minta Al-Fadhil Ustaz untuk memberikan penerangan sedikit tentang apa itu ibadah korban Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyafi anbiya wal mursaleen. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, bila kita uh, sebut tentang ibadah kurban yang kita sedia maklum uh, penamanya ia selalu dikaitkan dengan dengan Hari Raya Haji lah, atau Hari Raya Idul Adha. Uh, so, bila kita cakap pasal kurban ni, pengertian kurban ni hanya binatang ataupun upacara ibadat yang merupakan penyembelihan binatang bermula pada daripada Hari Raya Haji itu sehinggalah hari ketiga Hari Tashrik. Uh, so maknanya dia ada specific timing dia bukan the whole hari raya haji tapi dia hari raya haji bersama lagi tiga hari mai tu tempatlah tempat oh pagi tempat. jadi ada uh, dia masuknya waktu menyembelih binatang korban tu uh, setelah semayang hari raya, -raya. maknanya kalau dia nak sembelih binatang korban dia tu pagi raya tapi orang belum semayang raya lagi oh. immediately after semayang subuh dia nak sembelih jadi pasal nanti tak dia uh, korban dia apa binatang tu sebab boleh makan tapi tak dinamakan sebagai ibadat korban. Oh. Maknanya dia tak dapat sebab lah. tidak tulah. Okay, okay, uh, okey okey. So this uh, ibadat ibadah korban ni is so uh, significant sehingga mana dalam riwayat kata silap Imam uh, Al-Baihaqi atau Imam uh, lupa namanya uh, mengatakan bahawa sebenarnya Nabi bersabda tiga yang aku ni jadi wajibkan eh uh, di antaranya adalah menyembelih binatang kurban. So Nabi SAW tak pernah uh, miss eh, menyembeli uh, menyembeli ibadat korban kerana ia merupakan kewajipan eh, ke atas ke atas baginda Nabi SAW. Dasy... Jadi sebab itu uh, perkara binatang apa yang binatang korban ni ia merupakan satu perkara yang sangat penting. Sangat-sangat ditekankan. Dan ia hukum asalnya adalah sunat mu'akkadah. Ini sunat yang sangat diberatkan di ditekankan untuk kita melakukannya bagi orang yang mampu. Sebab ha, bagi orang yang mampu. Dan ibadat korban ini termasuk di antara kategori sunat yang dinamakan sebagai sunat kifayah. So, kalau mampu. kita tu mengatakan sunat kifayah. Sunat kifayah ni maknanya dia macam fardu fardu kifayah. Satu oh. orang buat yang lain tak sunat buat. Ha, oh tapi kalau orang lain nak buat juga tetap dapat ganjarannya juga dan main satu kifaya, sunat kifayah tu main satu rumah satu orang. Oh. Uh, kira setiap setiapnya ada wakil lah. Hmm. Dari setiap daripada household tu ada orang satu orang yang buat ibadat kurban tersebut. Ah uh, usai sunat pun dia ada sunat kifayah bukan fardu dia eh. Okay. Uh, macam kita memberi salam, uh, memberi salam kita jumpa orang Islam kita memberi salam. So memberi salam tu adalah sunat kifayah. Oh. Uh, walaupun kita tahu menjawab salam tu adalah wajib. Tetapi memberi salam lebih afdal daripada orang yang menjawab. Oh, okay. dia yang memulakan. Dia yang memulakan ke, apa namanya perbuatan baik tersebut. Uh, eh, jadi, patut yang makan sunat. Apa memberi salam itu sunat kifayah. Tak payah ramai-ramai beri salam. Oh, uh -huh. macam kemarin, waktu hari-hari kemarin. So, kalau datang rumah orang naik satu bas, 40 orang. So, kalau 40-40 beri salam, tuan so, rumah gigi bugi habis. Waalaikumsalam. Assalamualaikum mbak. Masuk. Masuk ke salam. Masuk salam. ke salam. Kesian tuan semua tu. Dah kena warning kan? Ya. Wah ni banyak tuan. So dia sunat tu satu orang saja okey okay untuk the rest. Tiga. Aku pula kalau jalan biasanya tuj tujuh ratus Ya. Hmm. So kesian tuan semua tu tak seksa. tak jawab. Tujuh ratus lima puluh orang punya salam. Lama-lama dia tutup pintu. Tidak lah. Tidak jawab pun. Punya salam. So, saya nak tanya dia? tengah tanya something. Takut dia... Tengah nak tanya. Suspension. A, suspension, a, suspension a, excited a, tadi. Okay. Saya tadi uh, itu dengar kat uh, kuliah zuhur. Ada Kan okay, kuliah zuhur mana? Pasal uh, walaupun nak beri salam tu sunat, what, jawab wajib. Tapi tu yang beri salam tu lebih afdal Macam tanya lah dengan Azizim lah. Macam repeat balik lah. So, itu ya. Itu tu kan tu sahaja. so, uh, okay. Uh, <laughs> membuat ibadat korban ni is among sunat kifayah lah. kalau uh, so dalam sejarah, uh, ibadat korban ni mula disyariahkan pada tahun ke-2 hijrah. Uh, tahun ke hijrah. That's why ulama' ada selisih pendapat tentang ayat surah Al-Kawthar. Surah Al-Kawthar itu. Pasal dalam surah Al-Kawthar tu, Allah mengatakan, Fasab bih, uh, fasalli li rabbika wanhar maka dirikanlah solat dan berkorbanlah jadi perkataan berkorban ni lepas tu ulama ada selisih kat mana surah al-kausar ni turun oh. walaupun majoriti kata turun di Mekah Contoh turun di Madinah, turun di Mekah. Hmm, Tapi ibadat korban tu dicariakan di, di Madinah. Madinah. Juta so, so, lah. uh, so ada selisih lah. Ada kata uh, uh, uh. mungkin suara kau satu bila turun dekat Mekah tu tak full. For example, suara so, kata Wan Hartung mungkin sudah ada ibadat korban tu di Mekah. Cuma tak di officialize. Oh, hmm. Ada selisih lah. Hmm. Alah kulihat, so itulah menunjukkan tentang uh, kepentingan melakukan uh, ibadat korban. Dan dan uh, juga ada beberapa riwayat yang mengatakan bahawa sebenarnya binatang yang kita jadikan sebagai binatang korban tu dia akan menjadi tonggangan kita di hari kiamat. So, maknanya tak perlu untuk ada orang tu berjalan kaki uh, menyembarang titian selagi dia akan menaiki binatang kurbannya untuk menuju ke, ke syurga. Uh, kita macam sokol macam uh, dia punya sebagai uh, sebagai penolonglah maknanya kat situ. Uh, so tu di antara uh, berkenaan dengan Uh, dia tak ada fadilat korban tu dah. Tapi bukan kita bayangkan maknanya kalau kita ambil set kalau saya sebelah unta, seluruh lah nak masuk syurga. Hmm. Dia dah kelekuk, lah, kelekuk, kelekuk. Dia nak tanya tak ni? Dia tanya tadi. Kalau, kalau saya sembelih seladang, kalau oh, uh, sikit. <laughs> dia nak tanya tadi, anda dah kasih orang ni, anda main mata gini-gini ni. Gini-gini kan? Gini, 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 gini so, dia ya, jangan bayangkan. Cuma dia akan ada kena rakyat. Lah. Baik, saya rupa macam kat dunia lah. Betul-betul. Uh, kalau saya tak boleh dapat kurus, saya kami kurus kat sana lah. Kesian lah. Saya nak naik otak dengan pergi. Masa SUV tu lah. Tapi dia dua orang je. Tujuh orang mati otak tu. Okay. <laughs> okay. Then, uh, bila kita cakap tentang korban. Uh, dia bukan any binatang yang kita boleh sembelir sesak jadi binatang korban. Uh, uh. Yang satu cuma tiga binatang saja. Otak, uh, lembu dan kambing. Baik. ini uh, yang ramai unta, bukan burung unta. Burung unta. burung unta tak sah. Bukan burung unta. Lembu. Buru, okay. Uh, dan juga kambing. Ayam, kalau ikut pendapat, majoriti kita tak sah. Oh. Tapi ada kata kalau betul-betul dia daim sangat, tak ada kemampuan. Dia cuma ada mampu untuk beli ayam untuk dia pun tak pula niat bukan diri macam kira dijadikan sebagai apa namanya binatang korban lah maknanya. Oh. Cuma so, maknanya maknanya dia nak cuba to, show dan dia pun nak berkorban juga. Hmm. Uh. Make sure dia buat kat rumah sini. Jangan buat hantar kat, kat, masjid. Korban ayam. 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 Buat ayam. <tari> Tapi berikut. Kereta besar. Tapi berikut. <tari> berikut. Potong 10. Astaga. Oh. <tari> Okay, okay. Okay, so uh, unta uh, lembu. Lembu, lembu. bukan burung unta. Bukan. Kau jangan buat Lembu uh, dan kambing. Lembu. Alright, tiga. Ayam, uh, majority ulama cakap tak boleh. Uh, tapi yang sedikit tu, segelintir tu, uh, kalau cakap, kalau betul-betul daim tapi berhajat juga nak buat. Menunjukkanlah dia pernah, sacrifice juga. Uh, boleh korban. Uh, Kesian pula Tapi kajaran dia orang bawa alam lah Cuma Banyak dia nak menunjuk kan lah Masih ada sikit lah kaya dia kaya. Dia. Kenapa, Bila kita kata uh, unta lembu kambing ni bukan sembarang unta sembarang lembu sembarang kambing lah. dia ada syarat uh, kita tak boleh sembelih binatang yang timpang, uh, tempang. dia ada karakteristik lah uh, ataupun binatang yang kita kata memang kita tahu binatang tu berpenyakit ataupun binatang tu gila. So hmm. macam mana Ustaz? Macam mana tahu binatang tu gila? Binatang ni memang kan? Kita tengok kalau kita kambing ni jalan satu group, kan? Hmm. 20, ekor jalan. Tapi satu ni dia terkinja-kinja. Dia letak dia punya kepala kan timbul. Dia hentak-hentak eh. Yang kambing lain makan Makan apa Makan daging Dia makan kotak Makan apa Makan batu Batu lagi tu eh. Lagi sikit Betul <tutuk> original terbaik. eh, Kambing lain Makan kesan Dia makan yang hentak, senar, senar. <tutuk cik <tutuk cik Tak sedap Kita tahu dia ada Kurang senyuman. Okay. Kurang senyuman sikit-sikit berikan beli tu. Maka tu tak boleh jadikan sebagai bintang korban lah. Baik. Of course ni, namun ni, sehari ni, orang yang berpengalaman tak boleh tahu. Di ni, kurang senyuman sebenarnya. Kan? Kau jangan rasa pilih dia. yang makan pun kurang senyuman. Eh, takkan jangan tunjuk Tidak. kan? Takkan <tid> jangan tunjuk. <tid> ah, takut terasa pula. <tid> okey. Ya, yeah, okey. Maknanya it cannot be taken advantage of lah. Contoh, hmm. Aidan ni pemilik ladang. Hmm. Dia tahu uh, kambing yang dia ada yang sekumpulan kambing kat sana semua kambing gila. Dia pula anti kambing eh. hmm. Dia tahu lah mana uh, kambing gila, kambing kambing hmm. ciuman. It, it, takes a person to identify another person. Kata. Jadi anyway. Oh, <inaudible> okay. <inaudible> yeah. Okay. Oh. So, oh. Jadi macam dia, macam dia nak ambil advantage. Di bila ada orang buat tempahan untuk buat korban. Ha, yang tu boleh, yang tu boleh. So tu, menini, untuk benda ni untuk menghilangkan orang macam macam. Uh, it has to be apa yang kita buat apa sembah, persembahan untuk korban tu mesti ada daging yang baik mm uh -huh. uh, yang I mean from he know lah dia mm tak boleh he wants to get rid of his stock uh, dia pun kasih korban lah uh. yes correct uh, okay, okay. dan uh, terkadang kerana korban itu daripada sunat dia bertukar menjadi wajib uh, wajib Hmm. Hukum asal adalah sunat, tapi kadang-kadang jadi wajib. Bila jadi wajib, pertama dia antaranya adalah bila dia tentukan binatang korban itu. Oh, Dan for example, uh, for example, contohlah eh, kalau kita, kalau siapa yang masih ingat dulu during the 90s, orang tangkap kambing. Mm. You know, datang dekat entah masjid, nanti ada apa, volunteer-volunteer yeah. siap. Yeah. Especially the youth one. Uh -huh. Siapa nak volunteer tangkap kambing dan so So, bila kami tu kalau for example, yang punya kambing kata, ini kambing saya, kurma saya. Oh. So, bila the point that, dia tukar hukum jadi wajib. Oh. The thing is that, bila dah jadi kurma wajib, dia tak boleh makan not even one bit from that portion of daging. Dia oh. tak boleh makan. Semua kena kasih. Semua kena kasih Dia tak boleh oh. ambil Itu uh, kambing yang kalau korban tu korban wajib. Unta ke lembu ke kambing ke tak ada. Dikasi. Yang ditunjuk tu lah. ada point. Ha, ah, ada point uh. okay, okay, And then uh, yang kedua uh, kalau dia dia nazarkan lah. So tu hmm. so nanti kita akan cakap nanti. Kalau kita nak cakap lah. <laughs> so back to just now. Macam mana script Kita buat? sebelum macam script tau Ustaz. tak script. Okay okay okay. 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 And then daging korban tu pula of course kita uh, bagikan ya. Uh, sepertiga kita berikan kepada uh, orang-orang uh, fakir miskin dan di sepertiga kita berikan kepada kaum kerabat dan lagi sepertiga itu kita boleh ambil. Uh, tapi afdalnya itu kita kasih semua kecuali ambil beberapa bahagian daging itu saja so, uh, sebagai untuk mengambil berkat. Oh. Maksudnya daging ibadat. Kan? Uh, kita sembelih kerana ia merupakan sebahagian daripada syariat dan juga meraihkan kembali apa yang dilakukan oleh Nabi Nabi Ibrahim AS. Baik. Uh, pasal apa? Dan Nabi SAW bila Nabi sembelih yang datang korban, Nabi cuma akan ambil uh, hati kambing tu. Itu uh, tu dia punya sunat tu lah. Ada kata, kalau kita kata, Ustaz, kalau kata beberapa bahagian daripada kambing tu berapa besar? Tak besar pun. Satu ruas dia. Ya ustaz no, no, yes, nak pujuk Allah Taala Rasulullah No, ya sunatnya satu ruas ni. dia sampai tu minta dia ambil berkat. Mm. Kalau ambil berkat tu tapi kita ambil dia punya rib, tu. Hmm. Itu so yang mana kena ketuk dia rib dia tu. Uh. Ya, yeah, dia buat sebenarnya tak payah tak payah detail sangat ustaz. At least cakap lepas tu lah. Oh, tak ada <laughs> plan satu zahan. <laughs> tapi kalau kita nak ambil stand, ambil sepertiga dan ambil dua per tiga boleh. Cuma tak boleh ambil semua. Uh, semua tak boleh semua macam oh, kalau macam katakan anda anda ada ada berniat untuk berkorban hmm. buat korban tahun ni anda tak boleh ambil satu ekor tu apa yang anda anda bedal semua tak, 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 boleh tak boleh. Tak. tak boleh pasal kita dah niat ni sebeli untuk untuk Allah oh uh, so ambil sebeli untuk apa baik kita ambil makan so kau buat ibadah ke kau hmm. makan hmm. hmm. ini betul-betul air -betul, bodati eh. <laughs> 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 baik uh. So, itulah uh, sebagian daripada perkara yang berkaitan dengan, dengan korban. Daripada awal tadi kita bicarakan tentang uh, waktunya, uh, hukumnya, uh, dagingnya. Dan of course, daging korban tu kita tak boleh buat jual. Uh, tak boleh buat jual. Eh. Masa ni daging ibadat. So, kita tak boleh buat jual. Uh, that's why. Uh, dan juga, bila kita bicarakan tentang korban ni. <coughs> kita tahu bahawasanya kalau unta dan lembu tu dia ada tujuh bahagian. Unta dan lembu tu ada tujuh bahagian. Dan kambing tu satu orang saja. Kambing tak boleh tujuh bahagian. Ya, Sebenarnya kata jangan kemut. Betul. Nah, um. so, saat so kambing tu dah, dah memang harga dia macam itu, so tak boleh tujuh bahagian nak. Betul. Tapi kalau kita nak senang letakkan comparison, kalau uh, mana lebih abdal? Satu unta uh, ataupun tujuh kambing. Which one yang better? Okay, maknanya, sekarang ni ada tujuh orang. Oh. Hmm. So nak ambil satu unta better ke atau tujuh kambing? Maka Abdul ni tujuh kambing. Lagi Abdul. Hmm. Pasal lagi banyak dia yalala, nak yalah, kena. Yalah. Dan harga pun mungkin sekali lagi more expensive. Pak. Lah. yalah. Kalau ialah. kita ikut kita punya harga sekarang pun. Anyway, kita akan bincangkan tu lagi tak lagi. Okay. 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 Hello? Ada yang bertanya. Ada yang bertanya? <laughs> <tak? laughs> kalau tak, berapa ada okey tu tadi lah. Ayo yang betul-betul. Baik, baik. Sekarang saya tanya. Ada member tadi kau tanya dah. So maknanya balik pada tadi tidak uh, okay, tidak okay, okay. Lepas okay, tu, okay. Okay. Uh, menyembelih tu dua ekor kambing tu lebih afdal daripada satu ekor unta okey menyembelih okey alright uh, ini kalau kalau dia buat ni kalau ni tujuh orang yang buat okay. tapi kalau dia seorang dia seorang hmm. dia nak pilih satu ekor unta ke ataupun tujuh ekor kambing Oh, itu yang masa saya so, tadi tujuh Ha, uh, dan oh, satu ekor unta lebih apa? Terbalik. Tadi ni tujuh orang. Ha. Uh -huh. Dia nak beli unta ke? Share share. Mai bagi unta tu tujuh. Uh -huh. Ataupun, Kalau ni tujuh orang beli tujuh ekor. Maka beli tujuh ekor tu lebih apa? Oh, tujuh orang lebih baik beli tujuh ekor kambing. Yes, daripada satu, satu unta. ekor unta. Yes. kalau okay, dia seorang, dia nak pilih sama ada nak beli tujuh ekor kambing hmm. ataupun nak beli unta hmm. maka unta tu biar dia oh kalau satu orang hmm. lebih baik beli satu ekor unta hmm. yang okay. ada tujuh bahagian hmm. lima tu unta tu tujuh bahagian ah uh, yes matematik anak PSL okay. design saya okay. tapi kalau ada tujuh orang lebih abdal beli tujuh ekor kambing yes okay. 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 Seven 7 seven. 7 1 seven. 7 huh. hmm. Okay. Okay. So that's why bila kita bicarakan berkenaan dengan membeli binatang kurban uh, kita afdalnya itu tidak menawar harganya. Oh. Pasal dalam bagi badan itu afdal tu kita tak tawar. baik badan. Pasal lagi besar kita keluar, lagi besar pahala Hmm. Uh, so kalau kita nak beli kambing for so example kita nampak kambing tu. Hmm. Kalau kita nak beli sebelah, nak beli kain sebelah kata okey saya kasih awak diskaun tapi awak beli dengan saya. Ah. Hmm. Uh, afdal beli yang ni juga masalah dia lagi tinggi mm -hmm. dia lagi lagi besar dia punya fadilah tu lagi besar pahala dia hmm. of course kalau kita pilih dapat pilih kambing tu of course better tu pilih kambing yang gemuk hmm. ha, gemuk kan gemuk pasal lagi banyak isi dengan orang lagi banyak benefit lah hmm. maka kena penuh, penuh sikit salam kita sel ya penuh bukan salam kita je salam jiran sebelah salam orang depan salam orang yang tak ada Dua ke buat Dan Kalau dia dah Dia rasa cuma cukup untuk beli kambing yang kurus-kurus Yang tak cukup makan pun tak apalah Jadi dia, dia buatlah teruk, buat Kau kemampuan. Jadi dia tepuk dada tanya selera uh, Kau Betul. jangan lokek okay. okay Kalau ada kemampuan Buat Dan ambil yang whatever Baik yang kita boleh InsyaAllah InsyaAllah okay. InsyaAllah okay. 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 tanya tadi ada orang Members tadi tanya okay tadi tadi data dah betul okey jadi uh, ada satu soalan daripada member tanya tadi mm. tadi, ya, tadi tadi ha. uh, boleh tak dia niat dia, dia nazar untuk korban okay. uh, dia dia nazar aku aku bernazar kalau aku dapat something uh, aku akan buat korban boleh tak Jawapan uh, jawapannya mungkin nak kena tunggu minggu depan so, so nanti kan episod uh, minggu depan ni tu kita boleh akan kamu sama-sama. Baik, jadi dia, nak tahu jawapan dia boleh tak kita nazar untuk berkorban atau buat korban boleh ke tidak? Ha, Nanti kan episod yang akan datang ustaz dah buat ah, cerita kuliah nak Sirna Nabawiyah dia kat dalam oh, podcast ada, ada nak tanya. Kan? <laughs> 5 tahun saya kena macam ini tahu dengan dia. <laughs> anyway, ah, Bercakap tentang korban, uh, Masjid Al-Abdul Razak juga saya ingin mengambil kesempatan untuk membuat-buatkan untuk memberitahu uh, pendengar di sana, penonton ataupun yang mengikuti podcast uh, adik Alimah ini. Uh, Masjid Al-Abdul Razak juga uh, menyediakan uh, atau menerima tempahan uh, korban yang akan dilakukan di Australia. Okay. Uh, selepas di, uh, binatang itu disebelih di, Sebeli, di, uh, di Australia, Uh, proses pembersihan, pemotongan alih dan dia akan diterbangkan ke Singapura uh, dan selepas itu akan dibagikan kepada sahibul korban orang atau orang yang buat korban itu. Jadi kenapa kenapa apa benefit dia sekarang saya pula kan saya pula kan? tadi ustaz cakap kan kelebihan-kelebihan dia kan. Tapi sedikit semaya yang saya tahu ni kelebihan kalau buat dengan hj Abdul Razak ni satunya dalam uh, dalam kita buat korban tu kita juga membantu pihak masjid. Ustaz Kita dapat membantu pihak masjid. Jadi kira one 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 bird two stone. Oh. Ah. Okay, boleh. <laughs> one stone to bird lah kira. Ah, macam bukan hanya kita dapat buat ibadah korban tapi pada masa yang sama kita dapat juga membantu pihak masjid. Dan Masjid Abdul Razak seperti tahun selepas ni kita memilih untuk menyediakan lamb bukan sheep. Hmm. Bukan sheep, tapi lamb. Uh, kerana a uh... bukan nak, nak. Ah. Ah. Uh. Uh, izinkan saya untuk terangkan kenapa uh, pasal uh, tahun lepas kita berbincang dengan <coughs> pihak uh, lembaga pentadbir dan juga, juga staff-staff kita bincang nak pilih antara sheep ataupun lamb. Kita rasa lamb ni adalah daging yang lebih baik walaupun harga dia sedikit tinggi daripada sheep tetapi kita memberi peluang kepada orang membuat korban itu memberikan daging yang lebih baik kepada orang yang berkenan dengan daging korban tu. Uh, Jadi macam ustaz tadi terangkan saya, saya cuma Echo lah tu ikutkan apa apa yang ustaz ajarkan kalau kita nak buat korban kita jangan tawar. Dan uh, kita nak cari yang gemuk. Hmm. Uh, Sampulah kita tak ada kat sana untuk pilih yang yang gemuk ataupun yang kurus uh, tapi kita sekurang-kurangnya kita menyediakan daging lamb. Betul kita tender, daging tender lebih kan. Memang tak payah di manis. Manis. Ah, manis. Tak payah manis, tender. Ah, tak payah disangka lagi lah. Memang daging lamb ni adalah lebih baik daripada mutton. Jadi kita kita mengambil keputusan untuk menyediakan ah, mm -hmm. uh, dan lamb lah. Bukan mutton. Mm -hmm. Jadi lihat uh, di bawah ni ada tertera bagaimana untuk melakukan tempahan tersebut. Dengan itu, kita akan berjumpa minggu depan untuk mendengar uh, penjelasan uh, tentang bernazar untuk membuat korban. Okey, jumpa minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wa wabarakatuh.